Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa wala amma ba'd. Para penonton yang saya hormati, di episod yang lepas, kita telah membawakan di menjelajah ke Masjid Kampung Ali Muhammad Islamat. Jadi alhamdulillah, di episod yang ketujuh ini adalah episod yang terakhir dalam siri menjelajah ke masjid atau surau atau balai ibadat terbiar ataupun yang ditutup, yang masjid lama yang tidak lagi digunakan di negara Brunei Darussalam. Jadi alhamdulillah, episod ketujuh ini kita akan membawakan ke daerah Tutong yang belakang saya ini dikenali sebagai Masjid Kampung Bukit Panggal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam riwayat Ad-Darimi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah mithlah." Maksudnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membina masjid kerana Allah, maka Allah akan membina yang serupa sepertinya di dalam syurga. Masya Allah, itu adalah di antara kelebihan membina masjid. Jadi alhamdulillah, sumber yang akan menceritakan dengan lebih lanjut lagi mengenai dengan apa sejarah yang terdapat di Masjid Kampung Bukit Panggal ini. Kita telah membawakan salah seorang tuan imam masjid Al-Rahim Kampung Bukit Panggal. Jadi jom kita berkenalan sama beliau. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah yang mulia Tuan Imam Haji Kamaluddin bin Haji Abdul Rahman. Beliau adalah Imam Masjid Al-Rahim Kampung Bukit Panggal yang baru. Jadi alhamdulillah Tuan, saya mengucapkan terima kasih pada Tuan di atas masa yang telah diberikan pada saya pada petang ini dalam kita sama-sama melihat dengan lebih lanjut lagi apakah sejarah ataupun kenangan yang terdapat di Masjid Kampung Bukit Panggal ini. Jadi Tuan, boleh Tuan ceritakan bilakah Masjid Kampung Bukit Panggal ini dibina? Berapakah jumlah dana untuk pembinaannya? Siapakah yang meresmikan jika ada? Dan apakah faktor yang ditutupkan ini Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, bila kita lihat bila pembinaan persoalannya dan kemudian bila ditutup. Kita lihat bahawa masjid ini telah ada dua, iaitu pembinaannya ada dua ya, satu daripada bantuan orang ramai dan kemudian lagi daripada pada kerajaan sendiri. Berarti ya separuh wakaf, separuh wakaf daripada orang ramai. Berapakah jumlah itu Tuan Imam? Jumlah di sini kalau melihat daripada catatan lah, kalau kita lihat 34.589,80 sen. Jadi sebahagian daripadanya itu daripada orang ramai. Kemudian pembinaannya itu kalau kita lihat yaitu pada tahun 1994 tu dibina 5 November 1994 dan kemudian dan siap dibina pada 20 hari bulan Mac 1995. Kemudian diguna pakai selepas itu daripadanya 24 Mac 1995 pada tahun 1995. Jadi kemudian berlakulah daripada 1995 itu diguna pakai berlaku penutupannya. Ini bila kita lihat di sini ada seren akhbar daripada Kementerian Agama penutupan sementara Masjid Bukit Panggal itu, yaitu bermula pada hari Jumaat 11 hari bulan Ogos 2017. Apa sebab itu? Jadi sebabnya itu kita akan melihat sekarang meninjau kenapa ia punya sebab apa ada kerusakan di bahagian tanah yang tidak boleh diguna pakai lagi mengikut daripada Jabatan Pengkajian Tanah. Kemudian tidak selamat diguna pakai sebab membahaya. Jadi ditutup sementara. Kemudian kan kita lihat di sini ada akhbarnya. Kita mana-mana jemaah masjid penduduknya itu menggunakan masjid yang berdekatan, menunaikan masjid 5 waktu sembahyang Jumat aktivitinya. Berarti tutup habis. Sampai sekarang ini tutup habis. Jadi bila kita lihat sekarang kita tinjau ke dalam lah. Kita lihat dulu, kita buka dulu. Gitu. Untuk lampu kunci mana nih? Alhamdulillah. Oke. Oke.
Okey. Seingat-ingat Tuan Imam, berapakah jumlah boleh menampung jemaah di Masjid Kapur Bukit Panggayang lama ni Tuan Imam? Masjid ini 200 setengah saja. 200 saja. 250 jemaah. Okey. Tapi ia punya selama ni 200 setengah itu indahlah sampai keluar, berarti menampunglah jemaah-jemaah Menampung. masjid di kampung ini. Okey. Tapi kalau ikut kaluasan parking sini memang luas. luas Alhamdulillah. Banyak yang beranggapan dulu tidak ada parking di atas. Oh. Sebenarnya banyak parking di atas ini. Okey. Kita ni Alhamdulillah. tinjau dulu di mana sebab berlakunya Okey. kenapa jalan. penutupannya. Betul tepatnya itu. Ini apa Tuan Imam? Bilik Ini bilik kelas dewasa agama. okey. Ini memang wakaf daripada seorang hamba Allah lah. Wakaf. Wakaf. Yang ni semua dibuatkan satu dewan, yaitu Allahyarham Yahya bin Said. Yahya bin Said. Yahya bin Said, pelakon darah Dayan. Okey. Darah Kedayan dia untuk. Kita ni lihat di sini, boleh kita ni lihat mana keratakannya tu. Ya, hati-hati licin licin gitu. Okey. Ya, kita ni lihat. Dulu ada macam satu letupan lah namanya tu. Macam pacah siminnya tu. Coba kita lihat dari sini lah. Okey. Pergerakan tanah yang menyebabkan ia pergerakan tanahnya tu. Di sini kan 4 mimbar sebelah sini, dan kemudian di sini kan tempat bilik imam kan. Okey. Kemudian letupan itu membuatkan bukan seberangan lah. Kita lihat nampak ada garisan-garisannya tu. Okey. Ada yang mengatakan kajian tanah ini memang ada macam mata air Macam yang boleh melubangkan tanah ke bawah tu, dan kemudian bergerak. Kita lihat daripada foundationnya tu. Foundationnya tu. Ini kan ada laporan daripada durang lah, Okey. perbincangan. Kita ni lihat ia membuatkannya punya notubah. Bukannya macam ratak biasa. Ia mengakibatkan tak habis. ratak habis. Tiang pun boleh terturun. Tiang tu pecah tu nampak. Di sana pun juga. Sama juga. Sebab di sini mula-mula laporannya tu kan. Dari sini mulanya. Okey. Sebab durang melihat daripada tiang ini kan. Tiang tu. Sudah kalau tiang beam tu pecah, berarti ya memang bukan bukan yang kecil tu. Kalau di sini retak biasa tu kan. Itu biasa gagaran bumi biasa katanya. Kalau yang ini mengakibatkan tanah yang di bawah tu. Jadi tidak selamat diguna pakai lah. So di dalam boleh ada buka kuncinya Tuan. Boleh kita ni cek dulu lah. Mudah-mudahan ini tidak ada. Okey. Kita cek dulu. Inilah faktornya, ada keretakan ataupun kerusakan besar. Besar dia ditutup tu. Tutup habis. Tidak dari dapat diguna pakai lah. Sebab bahaya, takut menampung jemaah lagi barat kan. Benar. Benar. Jadi itu takut Ini tempat wudunya Tuan Imam. Tempat wudunya dulu. Selama. Di sini pun dulu selain daripada belajar, tempat jemuan juga. Okey. Tempat jemuan juga. Alhamdulillah. Ini tanda ini pun hasil daripada wakaf orang juga. Wakaf orang juga kalau ya. Okey. Alhamdulillah. So artinya dulu Tuan Imam masjid ini ada pembesaran lah Tuan Imam. Ada sedikit pembesaran. Kita ni boleh masuk sini barangkali ya. Okey, cuba. Bismillah. Mana yang anunya? Okey. Sana. Okey. Jom kita melihat. Ada tahan. Kita melihat saja. Okey. Artinya segala yang wakaf macam tika semayang apa memang ada wasiat ataupun sudah dipindahkan Tuan Imam. Ada yang kerusakan yang dah dapat diselamatkan lah. Boleh masuk lah. Masuk. Anda dapat juga apa kamar. Benar. Cuma inilah dulu Okey. Cuma inilah dulu. Coba kita ni diperhatikan ia mengakibatkan kan. Jadi bila diorang takut drop. Okey. So kalau kita ni lihat pun nampakkan ni macam menurun menurun. Menurun. Yang macam ke bawah. Diorang takut melungsur. Okey. Faham. Nanti ada mimbarnya Tuan Imam. Ini mimbar lama. Jadi adalah yang kami ambil daripadanya macam dia punya podium, dia punya cokmar,
Kemudian mana-mana yang dapat kami selamatkan kami bawalah. Bawa. Macam apa tuh dia punya bot, Bot. botnya tuh kami bawa ke bawah. Ya, semua wakaf kan. Wakaf. Ada yang mana baik-baik kami bawa ke bawah. Tapi ada lah barang-barang yang kita itu kan. Di sini tempat ya, tempat penyimpanan Penyimpanan bukan ruangan tempat di penyimpanan saja. Tapi ada penyimpanan. So ini pun yang depan ini wakaf juga. Mana? Yang telkom pun. Wakaf. Kenapa yang dari Segala itu dia punya segala apa tuh yang pakat naruh itu pun masih ada kan dia punya. Masih ada. Jemaah bini kan ke sini tuh di suasana sini tuh. Jadi penambahan sedikit dari itu. Penambahan sini penambahan sini. Oke. So apakah pandangan Tuan Imam menangkan di sudah konsultan basah, apa yang pandangan Tuan Imam untuk adakah ia Tuan Imam pendapat bagus tadi diubahkan ataupun macam mana pendapat Tuan Imam? Makanya sebenarnya kalau ini perundingan secara informal lah daripada pengarah Ahwal Masjid dulu ada acara masa di Masjid Ar-Rahim. Jadi kami ada bincang-bincang secara informal. Jadi memandangkannya kita itu masjid ini lagi dapat digunakan pakai. Jadi cadangan daripada pihak pengarah sendiri kalau boleh katanya dipohonkan untuk dirubuhkan. Dirubuhkan disebabkan ada faktor-faktor lah kita ni takut ada yang menggunakan masjid ini yang perkara yang negatif. Ditakuti orang singgah sebab dia bukan berkunci kan. Itulah. Salah satunya kemudian dulu kami memutuskan elektrik, air, takut ada disalahgunakan. Kemudian cadangan daripada pengarah itulah diruntuhkan, dirubuhkan menjadi tapak saja. Kalau kebersihan macam mana Tuan Imam? Kalau kebersihan adakah ada dibersihkan kawasan Bukit Panggai yang lama ni? Ada. Tapi kawasan luar. Kawasan luar. Sebab di sini ini orang panyap-panyap saja. Kalau kita lihat pun jadi sarang burung sudah. Sarang burung. Dari ada terpeduli. Begitu peduli. Segala anunya pun kita ni macam ada barang-barang yang diperlukan benar-benar baru dibawalah. Macam sayang kan kalau macam sekiranya masjid ada yang memerlukan macam ini sebenarnya kalau yang wakaf macam ini dapat dipindah sebenarnya. Tapi sayang kan daripada kita ni terbiar macam ini. Banyak kan punya lagi depan ingatku dulu ada masjid yang memindah ini diguna pakai masjid yang memerlukan. Kalau dapat yang diwakafkan itu supaya manfaatnya itu beterusan. Beterusan. So apakah pandangan Tuan Imam yang berhormat Mufti ada sudah mengeluarkan hukum irsyad tentang penggunaan istibdal? Itu kata yang fatwa tu mencakap sebagai irsyad boleh bertaklid dengan mazhab Hambali dengan mendapat titah berkenaan dari kebawah duli. Jadi apakah pandangan Tuan Imam? Ini pandangan saja. Pandangan kalau dapat diusahakan tapak tanah ini macam sekiranya apa inisiatif yang boleh digunakan pakai contohnya sekiranya ada inisiatif yang boleh tanah itu macam mana gayanya kita ni boleh untuk selamat digunakan pakai. Alat cadangan saya memang lebih baik dibuatkan satu fasilitas yang bagus lah daripadanya mungkin dewan. Dewan sebaguna. Jadi kurang-kurangnya kalau kita ni indah pun tempat parking di sini kalau ada dewannya saja. Tapi yang penting selamat itulah. Selamat itu. Kalau dewan kan sekarang ini berguna untuk apa-apa acara. Untuk menikah, akad nikah apa sebagainya. Jadi lebih baik kita ni buatkan biar tetap itu biar ya jangan terbiar macam itu saja. Cadangan nambah lah cadangan saja. Jika diperkenankan oleh pihak kerajaan. Jika sekiranya. So adakah pendapat Tuan Imam untuk ia gunakan untuk dewan itu dana itu daripada mana Tuan Imam? Adakah kita patut menubuhkan tabung dana yang baru untuk pembinaannya? Contohnya dah contoh. Kalau dana itu karena ia ada berkaitan dengan masjid juga kan sekarang ini. Jadi kalau dana itu kira dana masjid masih diperlukan karena tapaknya tapak masjid.
berarti tidak perlulah. Oh. Artinya dana itu boleh digunakan pakai sebagai untuk amal yang terusan. Oh. Berartinya salah satu daripadanya macam istilah macam wakaf juga tuh. Sedekah orang. Jadi dana tapak masjid tapi diifdalkan, ditukar lain acaranya macam itu. Tidak masalah. So, apa lagi kenangan manis yang dapat dilupakan di Masjid Kepanggalan ini? Sehingga ingat Tuan Imam. Alhamdulillah banyak kenangan manis di sini ya. Kenangan manis banyaklah yang sudah yang kembali ke rahmatullah juga. Jadi kenangan manis ini banyak acara-acara yang telah dilakukan di sini ini. Acara suka duka. Salah satunya gotong royong itulah. Kalau ikut istilah di kampung ini masih lagi kita ni namanya berkeluarga. Kampung ini masih berkeluarga, masih seperti dulu. Gotong royong itu masih ada di kampung ini. Jadi malam di sini ini memang durang memang di sini dia punya acaranya memang di masjid tumpuannya. Jadi pengalaman tu banyak, salah satu padanya korban, kemudian acara keagamaan memang tumpuan ke masjid. Jadi ketua kampungnya pun di sini pun bukan menuju kepada balai raya tapi di masjid. Di masjid. Jadi kenangan manis itu banyaklah. Tidak dapat dilupakan. Jadi kenangan. Tapi walau bagaimanapun kami dari pihak Masjid Ar-Rahim sendiri mungkin kami setiap tahunnya ada mengadakan kempen juga. Tapi kempen kawasan. Sebab itu kalau kita lihat di kawasan ini indah jo samak macam mana pun masih lagi macam berputung rumput ada di dalam itu. Jadi masih ada inisiatif untuk memeliharanya lah. Macam itu. So artinya sini fatwanya Tuan Imam, fatwa keselamatan ini dapat digunakan, maka pihak kerajaan telah menubuhkan sebuah masjid baru, iaitu yang namanya Masjid Ar-Rahim sebelah sana. Kepanggal. Itulah. Di bawah. Ini pasal faktor bukit. Faktor bukit dan keselamatan. Kemudian takut susur ke bawah. Itu orang takutkan karena dia bangunan. Kita tidak tahu sebab air itu ceritanya memang di dalam itu macam ada darah sedikit lah. So ia boleh membalah. Jadi macamnya kita ni kan kalau air itu kalau dia sudah membalah kan dia macam boleh licak ke bawah. Itu yang dorang kajian tanah. Macam itu. Wallahu alam lah. Itulah. So apa lagi pandangan Tuan Imam? Ada lagi pandangan atau cadangan? Cadangan ya tentu kalau boleh kalau macam sekiranya dapat diselamatkan tapak. Kemudian kita lihat pun sebahagian saja kan kita lihat dia punya yang mengakibatkan tanah itu kalau dapat diusahakan. Kalau sekiranya kita ni ada teknologi lain yang boleh menyelamatkan tanah ni. Teknologi lain kita tidak mustahil boleh diusahakan untuk dibuatkan apa fasilitas yang lain untuk yang sesuai. Walaupun sekiranya bukan untuk sembahyang tapi untuk aktiviti keagamaan lain. Contoh macam kalau kita lihat dewan upacara akad nikah pun berguna macam dan semestinya di masjid juga akadnya. Kemudian acaranya tu boleh diadakan di dewan lah. Lagipun kalau jadi dewan misalnya, ini pun bekas masjid juga. Bekas masjid juga. Jadi sana tapak itu masih dimakmurkan. Artinya saya ingat Tuan Imam, tapaknya ni adakah wakaf atau tidak? Sebahagian. Memang tanah ni memang dia. Sebahagian wakaf. Sebab itu kalau kita lihat kalau nampak tuh kalau kita lihat kalau macam ada yang di masjid yang dah diwakafkan, ada masjid yang diwakafkan, ada masjid yang indah diwakafkan, ada sebahagian diwakafkan, memang ada daripada yayasan. Yayasan ingin biasanya kalau pihak yayasan sendiri daripada Yayasan Sumokiah kalau setiap acara kebasaran memang ada bantuan. Tapi mesti menyangkut wakaf walaupun dah 100% tapi sebahagian wakaf. Contoh macam mana sebahagian daripada wakaf. Bukan 100% belang wakaf tapi separuh daripada wakaf. Daripada orang ramai. Berarti masih ampit. Jadi wakaf itu kita lihat kan dari segi agama kalau boleh ya teruskan. So itu saya pandangan Tuan Imam. Itu alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Begitulah Pak penonton yang dapat kita saksikan Masjid Kampung Bukit Panggang yang lama ini. Betapa banyak kenangan dan banyak aktiviti-aktiviti keagamaan yang telah diadakan di masjid ini. Jadi kita berharap semoga ada manfaat untuk kita bersama. Jadi alhamdulillah ini ada episod terakhir dalam kita bersama-sama menjelajah ke Masjid Tarbiyah ataupun yang ada di Negeri Salam. Jadi nantikan di episod yang ke-8
kita akan bawakan ke Masjid Al-Rahim yang baru didirikan di sebelah ini di Kampung Bukit Panggal. Jadi wallahu a'lam bissawab. Semoga ada manfaat untuk kita semua. Ilal liqa, ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.